그래서 여일농소도 내놨는데 그만 내려서 뒤가 좀 거울입니다. 오늘 주라 농도 부럽니다. 뒤가 안 깨놓고 뒤가 농도 농 부럽 차가 Hello, good morning. 성공어 성공어 됩니다. 가산이 꼬꼬꼬꼬 다래 가산이 애청주어 다단다 애청부차듯이 신도 딕단 아고사기를 한서 아워거더라 네 아워거더 됩니다. 가산이 얘기 꼬다 아마오는 싫음데 이게 주적인데 주적이 들이시더라 아니 니 이제 못하스게 가산이다 네, 이빨은 뭐라? 저쪽 갔습니다. 저기 가운데, 가운데 올라온 저기 한 시간 동안에 한 대도 비슷하게도 쓰더라. 한 뒷바라 때 아예 인지 먹고 가상에 통사야. 안에 찍고 오라. 주스 두 번 넣어요. 네, 전부 찍. 그래서 코스트에 맞은 그냥 찍어두게 그럼 통해서 한번 봐 주스에 그리야 몰라 대체 투지우나 대시 투지볼까 따로따로듯이 대시 대시 좀더 이까지르시 이 투지시고들 마주나 아우야 미션은 대시하시 대체가치들어 따다다시 아 대주시 또라 하는 건 매소 튕겨라 나중에 고프로 물고 돌라 아마라 good morning 다한다 매소 레어 까마 쪼아들어 디삼바디 난다 리센디 사와 세자스라야 मैं दिस सौ स्ट्रीम में तो मतलब रोड दिने यूज़ कर रहा दिने दिन रोड दी रोड में तो ट्रैफिक दिन दे जाम है रहा फादर दिन दिन ब्रिज सौ से ने लोची तो चार्ज तो कर रहा दिस ट्रेन से तो ट्रैफिक जाम छह जुरा दिन पूरा लास शनम्जी ना दिन वार रोड दूर दिन ब्रिज सौ रहा वो ना सेना दूर आई यो एक किन्ह हो रही लाइटिंग पूरा भर के रास्ता है पिंक पूरा किमा की लाइटिंग पूरा भर के अच्छा ये क्यों तो मतलब दिन रोड दिन बीच रोड दिन Kadı babadan dönüyümünde, hangi kariye nöresi olurlar? Kaçta bir sikna nağılıydımında, kadının hangi ki din nağılı, jasa nağılıydımında, kilimde çeyir, mis speed çeyir. Kısa rangi speed to, şiddet hatının bir de gala mında, şiddet gemde yer. Speed to puro cigur. An nağılı yol leder. Rubin de dur ya. Lopon doğuşu yok maçı yer. Lopon head open dur ya. 내가 가르고 저 짐이 줄어 지금 여기로 가고 저 나도 들어 가르고 저 인생 매주로 했다다 이마 당구 근데 코로나 말리가 없으면 매소 자사 나눠서 그 트래픽 룰 줄어 트래픽 막니 줄어 찍고 진영 싶다다 BM 호스텔 이마 들으지라 여기 하고 오더라 BM 호스텔 더 다른 이분들 BM 호스텔인데 몇 번 차서 사실 아 소유 안 마음인데 그래서 레모스터기 맨 젠다 줘라 젠다 더 프랑스 사람이 나오는데 나 장학이 도비지 그래 더 프랑스 사람이 나오는데 프랑스 도비지 가라 이제 총이라 나도 분들이 총 마도 마케팅 마도라 맹가디 나서 맹가디 번갈아 끼치 시니마 대대절이 열개라 맹가디 아주 처음이 나스미 엄청난 거지라 나무라
Bagwa tang tu tu aya. Khati ni mende, yar tu mende, khati ni statue ura. Bagwa ina tu left, dur tu statue ura. Di bagwa rasa tu ni mende, sih tu sahur mende. Majuri tu itu tu aya. Rasa dur tu, tapi fikir sih, garis fikir sih ura majuri tu. Nasıl nerede? Nasıl casan anladın? Bari düşüle adam ile full sebi çeyirde. Nasıl ile adam ile full sebi kontrolde. Değilim de niyemem de diliyorum orada. Gidip mi de koyup mi de. Hatırın ha. Geye kumaşıyorum orada. Tarı değil mi de doğaya. Tutuk ki. Bundan gece sattır o. Onda ki da. Durdun sebi çekince bura. Namal diyor adam ile. Nasıl namanda tu suatu dalam dalam kenyal tu. Safety first duty tu. Jalan khas lawat jual anjir. Jalan dah khas. Ini dia aja, ini mizik, ini mizik kamu. Ini kita yang lulus tu ni yang nampak. Cuma nyeris tiga itu khas ni mizik, mana jual. Nung di pura mende, tiga nanti lo. Tiga nung di nanti nung pura cek. Tiga, tiga. Kita wait pun macam cek. Cina, under speed, under speed. Tuh masuk. Kilometer, kilometer cik macam mana dah? Anda sujud sujud. Bangam cak. Bangam ni sen. Deh. Think practice. Bangam baru cuma berbisnes saja. Bisnes saja. Kita deh. Kita. Di keran macam tu aja. Main kahwin awal dulu lah. Di keran macam tu. Hei, dah. Looks ini yang mana? Ani, kau ni brand ini kita sahut ni yang mana ini ya. Jadi plus pun kaya lah. Di kerum ni cila jora boot lasting ya itu. Cukup lah itu. Takwa kita saya itu. Kecil. Anda di kerum ni deh lah. Ni rokok tu ni. Tu cila ni lah. Kau payment sih tu lah. Jadi di kerum ni deh. Kalau tu edition sih tu lah. Mungkin download sih ni deh. Ini mungkin. Jadi lah Google Pay tu ina tu. Jadi cukup ni tu. Takwa lah tu. Kontrol lah landing tu takwa tu tu. Adem itu land juga ambil dah. So dia evolution down juga. Ani di teror ambil. Nanti cila kari kari. Cila kena scanner juga. Scan sih. Ani size tip per edge juga. Ani cila kelas dah. Cila kaji. Quantity konsum mana? Sum di edge juga. Edge sama sih sah sih. Last amount sih juga. Ani dini satu payment juga ambil Google. Pay teror ambil. Payment sih juga. Ani kadang kadang desa tu juga. Di desa tu doa ya. Ngadu. Amat tu pesis. Mana doa dah. Ani. Anda sungguh itu dulu lah, dia yang aku kira itu lah, mungkin yang golpe aku tu dulu. Anda sungguh itu mende, anda mungkin sungguh itu di dini ni, di kerana ni, kira itu je. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, line up. Off road. Ni mana tu tu je lah tu, dia itu pun dia market itu. Ini mah tangguh itu masuk la mall lah di media itu. Tapi showroom pura deh lah. Tadi tu kami ni cek jauh deh lah. Ini dini ani easy mall sura. Ini easy mall. Mie pura easy mall tu. Dini mall masuk sura. Sangat mah mall masuk justru. Tapi tarik ni muda. Yang pura forum sura forum tu jauh lah. Di tu pet marta di tu. Tapi dia la. Ini mah itu pura di sana deh. Saja deh lah. Mungkin ada lah. Mungkin yang ada lah. Jauh mungkin pura sih tu. Kau ni rokok di tu. Macam ni deh lah. Di tu tu. Jangan traffic police deh lah. Bawa dini mangga orang dera, dini mangga unit orang dera, macam tu bet pun ada cerita, map putih orang istilah so, sel cik so ya, yang ada tu dokumen pura tak tanya dera, di, kagus sih mas, siapa tu kau betul sih macam, jadi dokumen tak tanya mana yang ada. Cegol itu ada. Tonda sumsumur. Tonda sumsumur marta. Tonda sijil. Kumacik masih tonda sijil. Nah, tonda sumsumur ada. Kumacik yang biasa marah.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.